Pia. Aguano. Ah, piyo be mak. Dadu rasa ku boringan ke ku boringan. Petro, aguano. Boring puah piyo puah. Jadi kita no jalan basikal tak ada. Muto tak ada minyak rotek pulak mampu. Abiyo tak ada idea ku nak agar apa eh? Mu tak ada idea, mak. Oh, tanya saya lah dia besok. Gini Biyo, memang. Jadi apa kata kalau kita bertiga ni kan, kita pergi dekat jamming-jamming. Macam mana Biyo? Aku tak tahu he, jamming-jamming tu. Gapo dia he, jamming makan lauk ko. Bukan makan lauk, darah ni. Oh ni malah goyak kepuk darah ni. Jadi kalau Biyo nak tahu jamming-jamming ni studio. Studio tempat hok main bola tu ko. Bukan hok main bola Biyo. Studio ni empat orang kata orang menyanyi lah. Sepohong kayu, dua pohong kayu macam tu lah. Aduh, saya pak genin. Jadi, mu tahu mak itu mana tempat studio? Oh, aku tahu lah. Mana be mak? Sebelah rumah aku. Ah media. Ah media sungguh. Bagaimana mai sang mai ke selo tu saya tu. Biyo, kita siapa ada ni? Biyo, mari masuk ni. Jadi, nak masuk ada dua ke dok. Nu nampak dok cokoh dok. Cikitanya. Isik. Kita orang Islam elok beri salam. Waktu nak aku bersedah nak tegur ke tua bersalam. Assalamualaikum cik. Waalaikum musalam. Macam ni lah kita orang Islam. Anak-anak mau berapa jam sewa studio ini? Jadi kalau berapa lama Biyo? Buat aku tak selama buat boleh 10 jam tak apa dah. Jadi kira kalau kita habis nyanyi kita tubik tu kira berhenti. Boleh ke tak cik? Boleh. Mari masuk. Oh saya tu muteh. Hello testing. Sedap tak ni Biyo? Biyo pulak. Dia. Mengulak mak terah. Dia. Kacau lagi mak. Kacau banyak aku pelagang ni. Mak lagu ke apa kita nak nyanyi ni Biyo? Oh tak apa nama tu aku dah main. Oh dengar-dengar lah. Kalau suka jatuh, sedekah kita kena duduk-duduk. Pakak duduk kacau, manusia ni tolu. Tapi tolu, manusia ni banyak basuh. Tidak, apa ya? Tidak me dulu, kira lagi teruk. Belago lembu, pisahnya asyuh tanduk. Berok berlubu, tembu kulit peruk. Lembu duk melau, kata manusia beruk. Kita dah tak tahu, kena tak bunyi mulut. Biyo mula mengingat dia belaga lembu. Dah duduk dia ni, kata pecah rusia. Penyosok lembu, di tempat kita. Setengah kapung, demo duk rombok kurung. Nyosok punggung, para duk nyala. Kogodok raun kata manusia tulung. Cuba demo hitung kalau kena pada kita. Haa, kami dulu biar belombok kurulung ni. Belombok mutu, bahaya wiket main Facebook. Hei, manusia.
kakak kita kena duduk duduk pakak duduk kacau manusia ni dulu. Cari PE perangan pola kibini pening kepala tiga bulan dah dia buti balo-balo ni kerana manusia robot ni hey. Baca dia dua biar orang kaduk balasan kilat belakang ribut teh angin banjir besar cerita tsunami hujan terbakar tega bobomi perang besar di situ sini. Cepatlah ke bawah oleh muslimin. Aduh, saya bisa kalah di pok kita pakai demi. Baca dia dum ke pok kita ke ni tiga orang. Jadi, lama tu kita ni apa ya? Ada sama. Pasal kita sorang aku rasa 24 jam dah ni. Tubik yang buat kita wikok lain pula. Pani nampak ramai dah luar nak nyanyi hari ni ni. Siapa dia biar rakyat nampak ramai luar ni? Jadi hok mari hari ni hok pertama kita bilang hok orang perempuan Adik Wani Losa Linda Leha Manjo pahok dateng hebat juga. Kita ada Ezri Layan Putih Padi Turbo. Lepas tu Wadi Tok Dala dan Edi. Tak lupa juga kita ada dua orang bintang kita, iaitu penyanyi undangan Tok Ki dan juga Ro'at Media. Biyo, berat Biyo lari tajuk sakit tu ni. Kalau Biyo nak tahu Tok Ki dia bukan penyanyi, dia kata okay, penerbit. Ro'at Media pula bukan penyanyi juga. Dia kan pelukis kartun. Puak kita lah tu. Biar tinggal biar nu nampak mari pulak nu orang lagi nu tengok ngejantan. Siapa dia mari pulak? Nu kalau biar nak tahu hok perempuan hok comel tu Elma Laila dan juga Arif Kapila biar ni usik-sik lala belako ni. Aduh, saya usik-sik lah. Bakali mari ngantan lah bakali. Gapo we make again, napo make jalan again.
rene Đừng tu bệ trơ Quay nô gặp mê Mê trọ đa cơ Đã lê phân lúc ai trở về nô Tê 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 là cả vơi gỡ Đô li mô bù lê Chơ ra vụ bờ rô Phê rô à nô Chơ rê họ ni la Yô tu bì bè Đô tỏ đứng à Rít vô la ghê Cô tự nâng ngô Teh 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 le ka pelu le le mo bule chiga pu pelu pelu ano chau ye hoi ni la ye tu bim be ke ka denga ye dua la ye ke tu ni ngu ke le lu ma ke tu si yo Kita gaya ke ano ni kita sampai tahu male-male Kupik dengan siapa bergerak kau dua kapal dia La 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 Honi lah ayuh bimbe Hagi-hagi duk larang Jangan megale male Kalau korang nyodok bareng Kau tepi jalan Macam angin bergebut tulen Punuh habis masuk depan Teh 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 lekat peluk Dari mau bulan Cerabuk peluk Peluk anak sore Hak ni lah Yang lebih baik Dia tak dengar Dia dua lagi Kau tak nengok Tu dia, pakau bermak naik angin.